Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasul Rabbil Alamin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du Sambungan pelajaran kita dalam kitab Al-Mu'tamad fil fiqhi syafi'i Kitab kita ni nama dia kitab Mu'tamad Fiqah Mazhab Syafi'i kita masih lagi dalam kitab Salatul Jumu'ah Kitab Salatu Al -Jumu ah. Salatul Jumu'ah Salatul Jumu'ah Kita telah masuk dalam Adabul Jumu'ati Wahai Atuha Ada adab Hari Jumaat Dan Beberapa bentuk Amalan-amalan yang digalakkan Pada hari Jumaat disebut dalam syarak ada adab yang disunatkan pada hari Jumaat ada adab yang sunat kita lakukan pada hari Jumaat memandangkan fadilat dan perhimpunan manusia padanya serta fadilat sembahyangnya oleh itu sepatutnya dijaga dan diambil berat ha, tengok awal kitab kita tu yang pertama iaitulah sunat mandi disunatkan mandi bagi orang yang hendak menghadiri solat Jumaat. Sama ada lelaki atau wanita, anak kecil atau musafir. Kerana yang dimaksudkan adalah kebersihan dan mereka semuanya sama dalam hal ini berdasarkan hadis yang diriwayat oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Iza ja'a ahadukumul jumu'ata fal Maksudnya apabila seorang kamu hendak menghadiri Jumaat Makanlah dia mandi nah, Dari kitab kita ni kata Mandi hari Jumaat ni sunat bagi orang yang nak pergi solat Jumaat Berbeza dengan air raya Air raya ni semua orang kena mandi belakang Jadi hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari Dan juga Muslim Alhamdulillah kita dah selesai masalah mandi secara panjang lebar lebih kurang dua muka surat perbahasan tentang mandi pada siri yang lepas. Kita terus kepada adab yang kedua. Tengok adab yang kedua kita terjemahan muka surat 498. Adab yang kedua at-tanazzufu wat-tayyib ta membersihkan tubuh badan dan memakai wangian ha, ini yang kedua sunat bagi orang yang hendak menghadiri Jumaat agar membersihkan tubuhnya dari kotoran dan bau busuk ha, jangan pergi maya Jumaat dengan semerbak semerbak apa? bau tiok masam jangan agar ia tidak mengganggu orang lain dan mereka tidak jemu duduk di sampingnya dan agar mereka gembira menemuinya sehingga syarak membolehkan meninggalkan sembahyang berjamaah bagi orang yang mempunyai bau busuk yang menyakiti orang lain seperti mana yang telah dijelaskan dalam bab salat jamaah salatul jamaah disunatkan memakai minyak rambut dan wangian Ah, kalau kita kepala botak nak pakai minyak rambut ke tak? Eh, Nama dia bukan minyak kepala, minyak rambut. Ada rambut, ada minyak. Tak ada rambut tak payah pakai. Tak. Wangian ah, kena pakai. Wangian tu cari beli air wangi hok sedap. Jangan beli air wangi orang duduk dekat kita tutup hidung dia. Lemah kawal tu. Ha, ada. Ada juga wangian ni dia tak sesuai dengan hidung kita. kita kena beli hok hok bau tu sedap. Berdasarkan hadis Salman radhiyallahu anhu Salman Al Farisi katanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghtasilu rajulun yaumal jumuah wa yatatahharu mastata'a min tuhrin wa yaddahinu min duhnihi aw yamassa min tibi baytihi thumma yakhruj فلا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له ثم ينصت إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى حديث ini رواه البخاري artinya tidak ada seorang yang mandi pada hari Jumaat ah ha, tanda pelajar ini sunat pertama mandi membersihkan diri sekadar yang mampu ha, bersihlah memakai minyak rambut memakai minyak rambut wa yadahinu min duhni atau memakai wangian di rumahnya ha, makanya min tibi baitihi mana hak wangi yang ada di rumah tu kita pakai jangan kita minta sedekah dengan orang maksudnya kemudian keluar dia keluar tu berjalan ke masjid lalu dia tidak memisahkan di antara dua orang eh kalau orang duduk dua orang dekat-dekat ni kita pergi tolak Eh hey, tepi. Saya nak duduk tengah. Tak. Tidak boleh. Kalau ada ruang kosong, kita minta izin. Nak duduk dia bagi sini ke bagi sini? Mungkin dua orang tu kawan rapat dia ke keluarga dia dia tak mau berpisah. Kita tak boleh pisahkan orang. Kemudian mengerjakan sembahyang yang diwajibkan baginya. Hmm. Sumayuslima kutibalahu. Allah dia terjemah yang diwajibkan baginya wajib mana tak tak lagi ni ha, terjemahan dia lagi ni kemudian dia mengerjakan solat sunat setakat mana yang diberi dia dia yang, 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 yang tulis itu yusalli ma kutibalah maknanya dia solatlah setakat mana yang Allah Taala izinkan artinya hari jumaat ni hari yang tidak ada waktu larangan kalau hari lain sebelum zawal tu tak boleh semaya sunat kan hari jemaah tidak ada waktu karahah boleh terus sampai imam naik mimbar tulis terjemahan dia mengerjakan solat. setakat mana yang diizinkan oleh Allah Ta'ala kepada dia mana ikulah 2 rakaat, 4 rakaat, 10 rakaat silakan kemudian diam apabila imam berkhutbah ha, imam berkhutbah, diam apa kita dapat pahala? Masya Allah besarnya Nasaya diampunkan dosanya di antara Jumaat itu dengan Jumaat yang berikutnya. Ha, tapi syaratnya macam ni. Mandi siap-siap, pakai wangian, pakai baju comel-comel, berjalan ke masjid, jangan pisahkan orang, solat sunat. Kemudian kita dengar bila mari khutbah, ditulis kemudian solat Jumaat, ditulis baginya diampunkan dosanya sehingga Jumaat yang berikutnya. Masya-Allah tabarakallah. Tengok hadis ini riwayat Imam Bukhari kan nombor hadis 843 hadis yang kedua wa an abi sa'idin al khudri radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ghuslu yaumil jumu'ati ala kulli muhtalim wa siwakun wa yamassu min ma qadira ma Qadir artinya hendaklah mandi pada hari jumaat ke atas setiap orang yang sudah balik mana orang balik ni orang nak pergi masjid ni bersugi ha. jangan bawa gigi emas ke masjid kenal gigi emas kuni tak gosok ha, jangan mandi dan uh, bersugi dan memakai wangian sekadar yang dia mampu ha. setakat mana kita wangi hak kita ada harga RM10, RM20 ringgit, ringgit, tak payah beli kakak Hak 1,500, 2,000 sepatah, tak perlu. Sekat mana yang kita ada, baunya sedap. Alhamdulillah, hadis ini riwayat Muslim. Tamaklah kita, yang pertama, yang adat yang kedua, bersih, wangi. Bersih dan wangi. Ha, nah, tengok nota di bawah itu penting. Ni. Nah, bukan, tak apa lagi. Kita berpindah pada adat yang ketiga ada yang ketiga uh, memakai pakaian yang baik ha, jadi kita nak pergi semaya jemaah ni pakai baju yang comel yang cantik yang lawa bersih kan tak syarat baju baru nak baju baru takkan nak beli setiap minggu kita kita pakai baju yang comel jangan pakai baju cari nak pergi mana tahu? Macam nak pergi alih lembu, pakai baju cak rumah tinggi. Ah ha, tu tidak tidak gaya kita nak pergi masjid. Pakai hak comel-comel. Allah Taala sebut dalam Quran kan, khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ambil perhiasan kamu ketika nak pergi masjid. Kita ni terbalik nak pergi masjid pakai kos main-main begitu ya, nak pergi kedai, jangok. Dah. Disunatkan pada hari Jumaat memakai pakaian yang lebih baik dan berhias dengannya. Ha oh, pakah. Seperti mana yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna an-nabiy al sallallahu alaihi wasallam qaal Man yaghtasala yawmal jum'ati wastanna wa massa min tibin in kana indahu wa la bisa ahsana thiyabi ila akhirih ila akhir al hadis tengok terjemahan sesiapa yang mandi pada hari jumaat bersugi Memakai wangian jika ada Memakai pakaian yang lebih baik Cantik, lawa, comel Kemudian keluar ke masjid ha, ni. Dan tidak melangkahi bahu-bahu manusia Mana orang yang duduk beratus sini Kita pergi lakuh atas kepala orang Jangan Masjid kita ni tak jadi lagi ni Kalau di masjid Arab ni Allah ni atas kepala kita tu biasa ya. Mula-mula kita lakuh kat ni Kita layu ni Mata perau alik ni pula. Gini berkau, ya kepala kita. Ha, pasal tu kalau anak kalau nak duduk di masjid haram kau, kita akan cari tiang depan kita. Baru orang tak langkah. Kalau tidak, cari penyakit. Nah, Nabi kita larang, orang buat juga. Nak kata apa? Jadi kita jangan buat. Orang buat, jangan buat. Kemudian mengerjakan sembahyang. Ha, ini mengerjakan sembahyang. Maya apa maksud dia ni? Ha, yarka' masya'allahu ayyarka' Bahasa Arab kata mana dia solat lah solat sunat banyak mana pun tidak ada waktu larangan saat itu dan mendengar khutbah imam apabila dia keluar imam keluar naik mimbar kita dengar khutbah apa jadi kanat kafarah ma bainaha wa bainal jumuah ia menjadi penebu dosanya di antara jumaat itu dengan jumaat yang berikutnya masyaallah tabarakallah hadis ini rawahu abu daud rawahu Abu Daud dan Ibn uh, Ibnu Majah dan Imam Ahmad. Hmm, tengok ni. Wa hadisun hasan, hadisun hasan. Tapi kenapa penterjemah ni tak terjemah nota kaki penuh? Tengok dia kata ni. Uh, tanda pelajar tapi tapi nota kaki nombor 2 tu Wa iza hadaratil mar'atul jum'ah fala tatayyab. Tata, tata, Tulis. Apabila golongan wanita menghadiri solat Jumaat, maka jangan sekali-kali dia berwangi-wangian. Lalu kepada ke orang ramai, orang, orang paling tengok, "Eh, siapa dia tu?" Ha, itu menimbulkan fitnah. Wa yakruhu at-tatayyub wa zinah wa dan makro ataupun dilarang orang perempuan itu berwangian pakai-pakai perhiasan-perhiasan dan pakaian yang bermegah-megah jangan maka elok bagi dia cari wangian yang tak berbau jauh kalau setakat nak hilang bau badan kata orang nak hilang bau ketiak tu pakai hot lesek bawah ketiak tu itu dibenarkan tapi wangi yang menyebabkan orang lain tercium bau dia tidak itu adab bagi orang perempuan kena tambah dalam nota kaki kita Baik, baik naik semula ke hadis Sebaik-baik pakaian, ah ha, tanda tepi kita. Warna apa kita nak pakai baju? Sebaik-baik pakaian ialah pakaian yang berwarna putih. Ah ha, jubah putih, baju putih. Berdasarkan hadis Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata apa? Ilbasus siyabal bait fa innaha atharu wa atyab. Pakailah pakaian kamu yang berwarna putih. Maka sungguhnya dia sebaik-baik pakaian kamu. Baik-baik pakaian kita warna apa? Warna putih. Warna putih itu baik. Nomor tiga ini hadis sahih. Diriwayat oleh oleh Al-Hakim wal Baihaqi dan lain-lain. Dan juga hadis lain pula yang diriwayat oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, "Ilbasu min al bayad fa innaha min khairi siyabikum wa kaffinuha wa kaffinu fiha mautakum." Pakai pakailah pakaian kamu yang berwarna putih, maka sungguhnya ia sebaik-baik pakaian kamu dan kafanilah orang-orang mati kamu dengannya dengan warna putih. Ha, tengok hadis ni, tengok nota di bawah, hadis ini sahih dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi. Hmm. Jadi katanya wal bayad, tengok al bayad al bayad ai min al alwan, mana warna putih lah. Al bayad warna putih. Naknya warna putih. Itu hak comelnya. Imam amat disunatkan memakai perhiasan. Oh, imam kena keluar pakai wajah macam sikit. Berbanding dengan selainnya kerana dia menjadi ikutan orang duk tengok belakang dia. Dia duk atas mimbar pula nampak ai comel baju tak imam. Dan kerana mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka baginda memakai serban dan pakaian luar imamah dan pakaian luar dia panggil burd yalbasul burd dari amru bin Amr bin hurais abnu amru bin hurais ha ra ha ah, itu payah nak baca huraisun hurais radhiyallahu katanya an nabiy sallallahu alaihi wasallam khataban nasa wa alaihi imamatun sauda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di hadapan manusia dan baginda memakai serban hitam. Eh hey, kita kena serba hitam pula lepas ni. Nah. Zaman kita ini serba hitam ada masalah sikit. Apa dia masalah? Jadi simbol kepada puak-puak Syiah. Syiah ni geng-geng dia pakai serba hitam. Kalau kita tempat kita tak ada Syiah, boleh je pakai, tak salah. Nah, tapi jangan jadi satu trend kita takut jadi macam puak-puak Syiah pencerca sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Ha, itu bahaya. Hadis ini uh, diriwayatkan oleh Muslim. Wa an Jabir bin anhu Jabir kata apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai pakaian luar, bordun, yalbasuhu fil idain wal jumuah. Ya Nabi kita pakai pada hari raya, dua hari raya dan juga hari Jumaat. Maknanya pakaian luar macam kita kan, jubah ada pula hak sakuk tu. Ha, ah itu. Kena pakai jugaklah kita. Masalah kita sekarang nampak kita ni kadang-kadang panah mari. Nah, oh, nak habis ketubah tu. Nah, kena buat. Allahu akbar. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Baihaqi. Dia kata al-burdu qisaun mukhattatun yaltahifu bihi. Hmm. Kain mukhattat yang jalu Nabi kita selimut dengan dia. Tu. Alhamdulillah tamaklah kita tentang ada-ada berpakaian cantik. Ada yang keempat, akhzu <tuk> zufur wa tahzib <tuk> al Memotong kuku dan mencukur rambut. Rambut kita ni kena betul. Jangan duk beroseng gitu. Rambut kita kena jaga baik-baik eh. Sunat pada hari Jumaat membersihkan diri dengan memotong kuku jika panjang. Ha, tengok Tua saya kata in in talat kalau kuku panjang eloklah eh, kita potong nak pergi sembahyang jumaat. Jangan duk tukar dengan kucing. Hei. Hak tak potong kuku ni siapa? Siapa awe? Kucing lagi. Geng-geng dia lah, dia tak ada ngaji kuku. Kamu yang ada ketik kuku ni kenapa tak potong ya? kadang-kadang jauh dah lah panjang kotor pula nah, itu masalah maka dia panggil sunan fitrah min sunan fitrah di antara sunnah fitrah iaitu lah qas taklim al azafir potong kuku mencukur janggut eh, rambut cukur rambut kalau rambut panjang kita cukur mencabut bulu ketiak ah siapa dia hak cabut bulu ketiak sekarang Habis pakak cukur belaka. Rugi kalau cukur, cukur cepat naik. Kalau cabut tahan lama. tak? Itu hikmat dia. Bulu tiak boleh cabut. Bulu lain kalau cabut melompat. Allah Taala buat dah hikmat kita ni bulu tiak tak cabut. Suka ya. Sedap ya macam kena ketik semuk gitu dah. Eh main-main dia. Memotong misai. Ha. Dan mencukur bulu kemaluan. Ha ni jangan cabut abang, melompat. Kena cukur ni. Seperti mana yang diriwayat oleh al bazaar dan At-Tabarani Diriwayatkan Diriwayatkan Tulis itu Diriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yuqallimu azafirah wa sharibah yaumal jumuah. Tulis itu diriwayatkan. Masa apa diriwayat panjang cerita sini ni. Memotong Nabi sallallahu alaihi wasallam memotong kuku dan mencukur misalnya pada hari Jumaat pada hari Jumaat tulis ini hadis ini riwayat Al-Bazar dalam musnad dia tengok kita Al-Fathul Kabir tulis tulis pelajar depan hadis cerita hari Jumaat ini hmm Qala al bayhaqi Al-Imam al bayhaqi kata wa isnaduhu min man yajhal. Dalam rawi dia ni ada orang yang tidak dikenali. Qala Zahabi Imam Zahabi kata hadis ini mungkar. Hadis penetapan Kerak kuku hari Jumaat ni mungkar. Ada juga ulama lain mengatakan dhaif. Yang pentingnya ulama pertika hadis ini tidak sahih. Hadis yang mengatakan foto kuku hari Jumaat itu tidak sahih tetapi sahih daripada Ibnu Umar. Tanda. Riwayat ini sahih mauquf mauquf maknanya daripada kata-kata Ibnu Umar radhiyallahu anhuma An-Nafi' tanda pelajar ni An-Nafi' Nafi', Nafi ni anak murid pada Ibnu Umar. Dia kata apa? Anna bin Umar Ibnu Umar kana yuqallim azafirahu wa yaqsa sharibahu yawmal jum'ah. Ibn Ibnu Umar ni dia potong kuku dia, dia potong rambut dia bila pada hari Jumaat. Biasanya Ibnu Umar ni di antara orang yang kuat ikut hak Nabi kita buat jadi insyaAllah ha, cuma kita nak menetapkan hadis sahih tidak ada tapi ada daripada Ibnu Umar kata di Ibnu Rajak dalam Fathul Bari isnaduhu sahihun mawkuf sanak dia sahih mawkuf kepada Ibnu Umar baiklah kita yang penting kesimpulan kita dalam pak potong kuku dengan rambut ini kalau kuku kita panjang potonglah bila-bila pun dan Eloknya kita nak pergi solat jemaah tu kita potong kuku. Ha, supaya jadi jadi kita teringat hari jemaah nak pergi sembahyang jemaah tengok kuku. Panja potong. Adapun kaifiat potong kuku yang kita duk sebar dalam dalam gambar-gambar poster tu mula sini mula sini itu tidak terdapat dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ada hurai panjang cerita ini dalam syarah kita kepada fiqh kita apa ni fiqh sunnah. Tengok dalam rakaman. Ada yang kelima at-tabkiru ilal masjid at-tabkiru ilal masjid. Datang awal ke masjid. Ah, sunat hari Jumaat ni kita pergi awal ke ke masjid, jangan pergi lambat-lambat. Sunat pergi ke masjid lebih awal pada hari Jumaat. Seperti mana yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man yagtasala yaumal jum'ati ghuslal janabah. Ha tengok. Sesiapa yang mandi pada hari Jumaat seperti mandi hadaf sar, maknanya sempurnalah mandi itu. Jangan duduk main macam kebah terjun dalam lubang, dalam kolam dah. Mandi betul-betul. Summa raha sa'atil ulaf au ka'annama qarraba badanah. Kemudian dia berangkat pergi masjid awal maka seolah-olah dia mengorbankan seekor unta. Ha pergi awal boleh unta. Dan siapa yang berangkat pada kesempatan yang kedua Kita masuk tu ada dua orang lain Kita nomor dua orang. Maka seolah-olah dia mengorbankan seekor lembu ah, Besar lagi Sesiapa yang berangkat pada kesempatan yang ketiga Maka seolah-olah dia telah mengorbankan seekor kambing Kibas Sesiapa yang berangkat pada kesempatan yang keempat Seolah-olah dia menyembelih seekor ayam Alhamdulillah boleh lagi bakar ayam dan siapa yang berangkat pada kesempatan yang kelima Seakan-akan dia memberikan sedekah sebiji telur Alhamdulillah ada lagi telur ha. Apabila imam ataupun khatib telah keluar Daripada bilik dia naik mimbar ha. Bila imam naik mimbar apa jadi? Hadaratil malaikatu yastami'una zikra Nasaya malaikat Malaikat pencatat kedatangan tadi pun Hadir mendengar khutbah Habis lah Tanda itu. Hadis ini riwayat Imam Bukhari. Riwayat siapa? Diriwayat oleh Imam Al Bukhari rahimahullahu taala. Hmm. Pernah kata dia punya susunnya tadi tu. Faham? apa ni tartik dia unta lembu kambing ayam telur ha akak tangan berapa orang hak tak dapat telur minggu lepas mana dia masuk masjid orang okay, kutubah dah siapa siapa boleh unta ai eh, ramai akak tangan nah <laughs> yang pentingnya nak lewat setakat mana pun jangan sampai terlepas unta deh terlepas telur. Ha, kalau salah, kalau telur pun tak dapat. Eh, berat benar kita ni. Ha, InsyaAllah. Kena bagi, motivasi lah sikit. Dia Nabi kata apa? Apabila imam sudah naik mimbar, malaikat pun tak tulis lah. Dia masuk dalam duduk masjid, ia zikra, dia dengar khutbah, watu yati suhuf, kemudian dilipatnya lambaran, amalan, catatan, dia tak Dia tak tulis. Namun lambat saja. Paling lewat kita boleh masuk setakat mana? Setakat sebelum imam khatib naik mimbar. Dia khatib naik mimbar rugi. Saat-saat tengok. Saat-saat yang diiktibarkan diiktibarkan kedatangan itu semenjak fajar kerana ia permulaan hari menurut syarak dan dengannya berkaitan kebole kebolehan mandi Jumaat saat pertama dan kedua bukan dari aktibah saat-saat hari itu bahkan sesiapa yang mendahului sahabatnya dia beroleh kelebihan maknanya kita kata kumpulan yang pertama bermula pukul 10 hingga pukul 10.30 10.30 hingga pukul 11 .00. lembu sebelah hingga sebelah setengah. Ini, 11 hingga 11.30 apa dia kambing 11.30 hingga pukul 12 .00. apa dia ayam dah uh, 12 sampai 1 telur lebih kurang begitulah pembahagian tempoh tu kita nak bagi pukul tak ada uh, Adapun imam, ah baik jadi imam. Adapun imam maka disunatkan mentakhirkan, melewatkan hingga masuk waktu Jumaat sebagai ikutan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan khalifah-khalifahnya dan untuk mengadakan menyediakan khutbah. Oh, imam kena baca khutbah dulu, tak dulu. Demikian juga orang-orang uzur yang susah datang lebih awal. Bagi orang uzur, mungkin tak tahan nak buang air baik dia pergi lambat imam kalau masuk awal pun jangan keluar duduk dalam bilik dia dulu baca dulu tek-tek khutbah tu takut bertukar barisnya ni banyak juga imam bertukar hak bertukar baris tu sah so, hak tukar tarikh pun ada juga hak bertukar tarikh ana dalam pengalaman saya dulu ini pernah menghadiri solat jumaat pernah imam bertukar khutbah tahu so, macam mana dia baca khutbah yang kedua belakang yang pertama yang kedua pun patut dia berhenti lah pergi cari ketubah tu ha, patut pertama yang kedua belakang ha, kata parut tak iman kata apa tamak kita kita berpindah kepada hmm, berpindah kepada yang keenam ada yang keenam al-masyi bisakinatin baca baik-baik pelajar al-masyi bisakinatin ada orang yang salah baca almasyu bisakin dengan makna berjalan dengan tenang jangan berlari ada orang yang salah baca almasyi bisakinatin oh tak ada apa dalah nak pergi mayat jemaah bawa pisah sokmo dia sikin tu makna apa ono ni bawa pisah ni hei dah laki tak ada ah oh, orang perempuan apa nak lagu lain dia baca almasyu bisakinatin nak pergi mayat jemaah pergi cari sakinah tu mana sakinah ni? Oh, nak gimana Oh, penak sakinah kan mau cari dia. Ya, ini dia panggil cerita-cerita nakar fukaha. Fukahatul fuqaha. Cerita nakar ali peko bila salah baris pelak jadi. Al masyubi bi sakinatin maknanya dengan tenang, bukan dengan orang nama sakinah, bukan bi sakinatin dengan pisau. dan Sunat menghadiri Jumaat dengan berjalan kaki. Ah, ha, jika mampu. Elok kalau mampu kita berjalan kaki. Jika mampu dan tidak menyusahkannya. ini betul dah ni. Lama kita sekarang ni bersombak. Kita punya parking kereta. Rumah dekat. dengan kereta. Ha, orang uzur yang cerita lah. Dia sakit kaki dia ada masyarakat. Masyak itu itu tak. Ni orang tak ada masyarakat apa-apa pun. Eh nak naik kereta juga. Tidak menunggang tanpa uzur. Seperti sakit dan sebagainya. Oh dia tadi. kata ustaz naik kereta tu. Eh kita sakit lutut. Pasal tu naik tu kalau tidak jalan kaki. Hmm. Mana dalil? Tengok dalil dia. Berdasarkan hadis, hadis Aus bin Aus As-Saqafi. Nama dia Aus Ali Wausin. Tulis. Tulis nama nama sahabat. Aus bin Aus As-Saqafi an abihi anin nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala nabi nabi bersabda <tutah> man ghassala ah, wa ghtasala Yawmal jumuah wa bakkara wa batakara wa masya wa lam yarkab ani tajuk kita ni wa dana min al imam wastama wa lam yalghu kana lahu bi kulli khatwatin ajru amal sanah tengok terjemahan dia sesiapa yang mandi pada hari jumaat Eh hey, mandi man ghassala wa Ni terjemah ayat abih ni. Tulis itu. Man ghassala siapa yang memandikan orang. Wa dan dia juga mandi pada hari Jumaat. Hak ni orang tua-tua duk cakap ni sunat. Ha, dia panggil mandi sunat ni. Ni ghassala kita mandi orang lain. Dia menyebabkan orang lain itu kena mandi dengan sebab kita. Ha. Budak-budak ni tak tahu gapo orang tua ya tahu. Kan? Hadis ni. Man ghassala wa ghtasala pada hari Jumaat Tulis Tulis tu Sesiapa yang memandikan orang dan dia mandi Mana orang lain tu jadi sebab kena mandikan dia Kamu dia, dia mandi juga pada hari Jumaat Bakara wa betakara Bagi lebih awal Masya walam yarkab Berjalan dan tidak menaik kenderaan ha. Nak yang Jalan tak naik kenderaan Menghampiri imam Mari duduk sorpan mendengar khutbah dan tidak bercakap apa kita dapat tengok kelebihan dia setiap langkahnya diberi pahala seperti amalan setahun oh masya Allah tabarakallah ajru amali sanah setahun pahala puasa siyamiha wa qiyamiha puasa dan qiyamnya masya Allah tabarakallah tanda hadis ini rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa qala hadisun hasan tulis kata Imam Nawawi dalam kitabnya Al Khulasah dan juga Al Majmu isnaduhu hasan isnaduhu hasan dalam kitab sahih Al Jami' menilai hadis ini sebagai sahih mana hadis ini sahih alhamdulillah Baik. Sunat berjalan kaki menghadiri solat Jumaat dengan tenang. Ha, jangan jangan gopoh-gopoh. Berdasarkan hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya: "Sebidaya Nabi sallallahu alaihi wasallam iza ataitumus salata falata'tuha wa antum tas'auna walakin tuha wa antum tamshun wa alaikumus sakinah. Fama adraktum fa sallu wa mata wa ma fatakum faqdu." Apabila kamu datang untuk menghadiri solat Jumaat, eh, kita sebut Jumaat sini, menghadiri solat. Atau itu musalah, maka janganlah kamu mendatanginya dengan tergesa-gesa. Ha, jangan berlari, selur -selur. Tetapi hendaklah kamu mendatanginya dalam keadaan tenang. Sembahyanglah sekadar yang kamu sempat dan sempurnakanlah rakaat sembahyang yang tertinggal yang kita masbuk kita tambah selepas imam beri salam. Imam beri salam. Hadis ini rawahul Bukhari wa Muslim. Sunat ini, sunat berjalan secara tenang ini tidak khusus untuk solat Jumaat saja, bahkan juga pada setiap sembahyang yang hendak dihadiri. Semua semaya jangan lari laju. Seperti mana yang telah dijelaskan. Ini jika waktu tidak sempit. Ataupun jika waktu ada pun jika waktu sempit maka lebih utama bersegera dan hukum orang yang menunggang pada demikian sama seperti orang berjalan kaki mana orang yang naik kenderaan pun jangan laju jalan tenang-tenang ni tukar gila lima perih nak masuk masjid melopak orang berjalan takut kena langgar ya, bahaya tu jangan buat hmm. maka hendaklah menunggang dengan tenang selama waktu tidak sempit Alhamdulillah sunat kita pergi semuanya, jemaah berjalan ke naik kenderaan berjalan kecuali orang yang uzur atau rumah dia terlalu jauh nah bolehlah nah, kita kena pergi tenang, tenang ada yang ketujuh adnu ad adnu ad minal imam ada yang ketujuh duduk dekat dengan imam buka cari tiang yang terakhir nah, la ni orang cari cari tiang yang terakhir kau dekat dengan imam tiang hujung sekali lah mari duduk depan Sunat menghampiri imam untuk memperolehi fadilat saf hadapan dan mendengar khutbah berdasarkan hadis Aus yang terdahulu. Tidak melangkahi bahu-bahu manusia kerana ia makruh tanzih. Makruh tanzih ni makruh yang elok kita tinggalkanlah. Jangan buat benda tu. Kalau tidak haram pun orang panggil biar kita kita tinggalkan Berdasarkan hadis Abu Hurairah yang terdahulu. Haa, tengok nota di bawah tu. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, jika imam tidak mempunyai jalan maka tidak makruh baginya melangkahi bau manusia. Contohlah kita kata masjid kita ni kecil. Pintu imam tak ada. Jadi imam paksa kena naik ke belakang juga. Logo lain tak ada. Ha, bolehlah imam langkah orang sikit. Nak pergi depan. Kalau tidak, nak solat macam mana? Kan? Jika seseorang masuk masjid dan dia tidak mendapati tempat. kita masuk masjid masjid penuh, full. Dan di hadapannya ada tempat yang kosong dan dekat, maka tidak makruh melangkah. Orang tak reti bahasa. Tempat di hadapan kosong, pakai ada sumbat tengah-tengah pintu. Boleh je kita langkah. Sebab dia tidak beradab dengan adab sopan Jumaat. Jika di hadapannya ramai manusia, Hendaklah menunggu hingga mereka bangun untuk mendirikan solat. Mana masuk jangan tak masuk, kita tunggu. Kalau bila orang bangun nanti mesti ada ruang yang kita boleh celah-celahkan. Tidak boleh membangunkan seorang dari tempatnya agar dia duduk. Eh, kita mari tengok ada orang yang duduk. Eh, awak tahu tak? 20 tahun dah saya solat tempat ni. Bangun. Lah. Awak mari lambat buat apa? Duduk belakang. Eh, sombong dia. Larangan ini berasaskan hadis Ibn Umar bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata apa la yuqimir rajulur rajula min summa yajlisu fihi Nabi kata apa dan jangan ada seorang yang membangunkan seorang dari tempat duduknya kemudian dia duduk pada tempatnya ha kita akak suruh orang bangun pas kita duduk akan tetapi hendaklah dia berkata tafassahu au tawassau dia kata lapangkanlah luaskanlah bahasa Melayu kata eh minta lalu sikit minta ruang sikit nak duduk ah ha, boleh nak suruh orang bangun tak boleh kita minta nak duduk kat dia insyaallah kan hadis ini rawahu al-Bukhari wa Muslim apabila seorang duduk pada satu tempat dalam masjid lalu bangun untuk suatu hajat ah ha, kita mari awal duduk depan tapi kita sakit Bu nak keluar pergi tandas dan sebagainya kemudian kembali dia dia kembali tempat yang sama maka dia lebih layak dengannya berdasarkan hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Sebenarnya nabi sallallahu alaihi wasallam iza qam ahadukum min majlisihum maraja'a fahuwa ahaqqu bihi apabila seorang kamu bangun dari tempat duduknya kemudian kembali maka dia lebih berhak dengannya hadis ini rawahu muslim macam mana cara dia ni tanda pelajar cara dia gini kita masuk masjid kita duduk depan tiba-tiba emergency sakit perut ada masyarakat pasal kena keluar maka kita letak tanda letak piyah kita ke serban kita letak situ ha, kalau nak no, sedap menanya letak handphone kita situ oh, nak, agak -agak. mari lepas ni tak ada handphone letak benda-benda yang orang tak ambil lah nak. letak serban kalau letak kitab kita, kita tanda bila kita masuk balik kita berhak duduk situ sebab kita mari awal tapi kalau kita hak solat zuhur tak di mari duduk sini mari asal pula cakap eh zuhur saya di sini lah itu tidak dikira sebab kita dah balik dia panggil putus mualat naknya kita mari nak tunggu jumaat baru boleh ni ada setengah manusia ni Masya Allah kalau orang duduk tempat dia dia ambil jadah rembah atas kepala kawai tu mu tahu tempat aku kan ni lah tidak hak ini nama Allah bukan rumah kita yang kita nak kedai bel, nak rayak ni tempat kita ataupun sejadah kita ni tak boleh siapa dia halih, duduk sini dia tak mari, dia mari lah sekali tapi sejadah mari dulu, kita kata tidak ha, jangan nak main booking tempat booking tempat tak boleh ha, ada juga ke booking tempat ni maka Nabi kita larang daripada booking tempat ha, yang ni, ni, bila dia masuk dah dia duduk pada dia bangun dia boleh masuk situ pula ha, sebab dia keluar tadi kerana masyarakat baik Apabila hadir sebelum solat Jumaat atau selainnya sunat baginya mengadak kiblat dalam duduknya. Ha eloknya kalau kita boleh duduk saf adak kiblat selalu. Jika membelakanginya tidak mengapa. Ha contohnya kita mari tiang nak duduk menyandar ke tiang ini tak boleh. Kita boleh tiang sebelah belakang tu, hadaplah belakang. Boleh. Tapi eloknya mengadak kiblat. Sekiranya bersandar atau meluruskan kaki atau menyempitkan orang lain maka dia makruh kecuali jika dia mempunyai penyakit kaki dia ni gaut kalau kita tak lipat sakit boleh ya kita holo kaki lah orang minta izin lah maaf lah saudara kaki saya ni tak boleh ni tak boleh nak lipat sakit gaut ke dia ni baru tukar dia punya giabok kepala lutut dia baru tukar contohnya nah. jika mempunyai penyakit sunat berpindah ke tempat yang tidak sesak sehingga tidak menyakiti dan tidak disakiti. Ha, kalau kita sakit duduk jauh lah. Tak usah pergi cari tempat orang ramai bersumbat tu, duduk belakang-belakang sikit kan. Alhamdulillah. Tamatlah kita adab yang ketujuh. Adab yang ke-8 salatu raka'ataini inda dukhulil masjid. Salat dua rakaat ketika masuk masjid. Ah ha, dengar ni. Musliminya, muslimatnya, tuanya, mudanya. Sunnah ni kadang-kadang sudah tertinggal ramai di kalangan hamba Allah Taala ni terlupa nak masuk nak sembahyang sunat tahiyatul masjid atau sunat qabliyah. Sunat sembahyang dua rakaat ketika masuk masjid dalam semua keadaan. dia dia panggil solat tahiyatul masjid ini Iaitulah itulah sunat tahiyatul masjid boleh kita buat. Bila-bila saja boleh kita buat. Apabila imam duduk di atas mimbar bila imam duduk di atas mimbar hm in qata'ab tanaful wa yukrah maka terputuslah permulaan sembahyang sunat dan makruh bila imam atas mimbar tak boleh lagi kita sembahyang sunat kecuali kecuali apa kecuali orang baru masuk untuk tahiyatul masjid boleh berdasarkan hadis Sa'labah bin Abi Malik radhiyallahu anhu qala Sa'labah kata apa Qu'udul imam yaqta'u subha Duduknya imam di atas mimbar memutuskan waktu solat sunat tamat solat sunat dan khutbahnya ucapannya memutuskan perkataan bila khatib khutbah jangan bercakap dan bahawa mereka bercakap-cakap pada hari Jumaat mereka bercakap-cakap pada hari Jumaat bila wa umar radhiyallahu jalisun alal mimbar ketika sayyidina umar bin khattab duduk atas mimbar hmm. wa anahu kan yatahaddathu yawm al-jumaah jadi imam atas mimbar dia tak ditakbir lagi duduk apabila muazin selesai azan umar bangun Dengar ni. Maknanya bila bila khatib bangun, maka tidak ada seorang pun yang bercakap sehingga selesai dua khutbah. Apabila diiqamahkan sembahyang dan Sayyidina Umar turun, mereka bercakap pula. Mana bercakap tanya dia lah betul-betul sah ni boleh kita tu suruh orang betul tapi waktu khutbah waktu diam sama sekali jangan kita bercakap-cakap ni nah, kata-kata ini, kata -kata ini Kata-kata siapa ni? Kata-kata Sa'labah bin Abi Malik ini dikeluarkan oleh Imam Muslim, Imam maaf, maaf. Dikeluarkan oleh Imam Syafi'i bi isnada ini dengan dua sanak yang sahih dalam kitab al um dan juga rawahu Malik bi makna. Bukan daripada kata Nabi ni riwayat daripada Abi Sa'labah bin Abi Malik daripada kisah Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Apabila imam naik mimbar dan seseorang dalam solat eh kita tengah solat sunat imam pun naik mimbar imam takkan nak tunggu kita maka sunat meringankan solatnya untuk mendengar khutbah jumaat kita jangan baca panjang baca sekadar Fatihah je rukuk sujud tahiyat salam apabila seorang masuk masjid dan imam duduk atas mimbar Ah kita masuk masjid imam ada tahmin ibadah mari lambat telur pun tak dapat atau imam sedang berkhutbah maka disunatkan sembah yang dua rakaat tahiyatul masjid secara ringan jangan baca panjang lah sekadar fatihah je berdasarkan hadis yang terdahulu dan juga hadis iza dakhala ahadukum al masjidah falayajlis hatta yusalli rak'ataini Apabila seorang dari kamu masuk ke masjid Maka jangan duduk Sehingga dia sembah yang dua rakaat ha, nah, Ingat ni pelajar Pelajar tua, pelajar muda hadis soalan Dalam Bukhari dan Muslim Siapa dia masuk masjid Jangan duduk Kecuali solat saya tu masjid dulu Tak kira lah Masuk nak solat ke Masuk nak baca Quran ke Masuk nak ceramah ke Masuk dengan kuliah Solat dulu Sekarang ni Eh tak ramah orang solat ni hmm, Ini masalah kita dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iza ja'ahadukum wal imamu yakhthub dengar ni fal yusalli rak'atain ha. Apabila seorang dari kamu datang dan imam sedang berkhutbah makanlah dia salat juga dua rakaat tak boleh tinggal tak boleh ditinggalkan Hadis ini riwayat Bukhari dan juga Muslim. Dari Jabir seorang sahabat bernama dia Sulaik tulis sin lam ya kaf Sulaik Al-Ghatafani masuk masjid pada hari Jumaat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berkhutbah. Lantah dia terus duduk dia masuk, dia duduk. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, "Qum. Farqa ini tajawwaz fihi ma." Sulaiman bangun. Solat dua rakaat cara ringan. Solat dua cara ringan hadis ini rawahu Muslim. Masya-Allah tabarakallah. Ha. akan tetapi jika dia masuk imam berada di akhir khutbah nak siap dah ini tengah duduk baca doa du dah. Maka makruh mengerjakan tahiyatul masjid kerana dia terlupuk permulaan sembahyang bersama imam sedangkan dia fardu. Maka tidak boleh menyibukkan diri dengan yang sunat. Apakah duduk dirilah? Diri tunggu ke qamat solat. Jika hadir sebelum khutbah dengar ni. Siapa dia mari awal ke masjid, belum imam naik mimbar, hendaklah dia berzikir kepada Allah. Salat sunat sebanyak-banyaknya Membaca Al-Quran Dan tidak makruh sembahyang Ketika tergelincir matahari pada hari Jumaat Secara khusus Tanda pelajar-pelajar Tanda cerita ni Kalaulah Imam sedang berkhutbah Imam mana ni? Nabi Sedang berkhutbah Nabi suruh sulik Salat sunat macam mana ada hari ni ada orang bagi tahu kalau ada ustaz ceramah dia tak benar anak murid dia solat sunat tahiyatul masjid masuk dengar terus dia kata ceramah tu wajib sunat maya sunat tu sunat kita kata masya Allah tuan ustaz Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun suruh Suli Al-Ghatafani yang sudah duduk bangun untuk solat tahiyatul masjid ni tuan kuliah dia pun kadang-kadang banyak kelakar ya daripada banyak hak tu apa ni ha, serius itu pun tidak ada benar orang okay? orang okay, solat tahiyat masjid kita kata jangan jangan lebih kita ni daripada daripada apa yang di, digariskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada ada maklumat yang orang tanya dia kata ustaz kami ni dalam dilema ustaz kita ni tak benar maya sunat tahiyat masjid kalau dia sedang berkuliah kita kata Masya Allah tabarakallah tak kalah kuliah ustazmu lebih hebat daripada Nabi sedang berkhutbah Masya Allah ha, Baik kita berpindah kepada kalau imam masukkan kita kena sibuk dengan baca Quran ada yang kesembilan addu'a salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah banyak berdoa dan berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam disunatkan berdoa pada hari Jumaat dan malamnya dengan ini. kerana padanya terdapat saat satu saat dikabulkan doa banyak doa mudah-mudahan doanya bertepatan dengan saat yang tersebut insyaallah Allah. ha, doanya biar boleh itu tengok nota di bawah tu Imam Nawawi menyebutkan pendapat-pendapat ulama dalam menetapkan saat ini ia ada sebelas Allahu akbar sebelah pendapat dan yang ditarjihkan Mana terjih itu tulis pelajar Rajjah Ditarjihkan Imam <coughs> Nawawi Memilih pendapat yang paling kuat Dalam sebelah tadi Bahawa ia diantara duduk Imam Atah Mimbar Sehingga selesainya salat Jumaat nah, Itu waktu mustajab Dan disebutkan dalam hasyahnya Bahawa ia lebih 43 perkataan MasyaAllah Ada ulama kata 43 pandangan nak cari di manakah waktu mustajab tapi Imam Nawawi pilih di antara imam duduk atas mimbar sehingga sudah solat baik dengar ni waktu imam berkhutbah kita tak boleh berdoa bila ke waktu kita boleh berdoa sekejap ketika khatib duduk antara dua khutbah dia duduk kita selalu lah bismillah ya Allah berilah aku lulus sembuhlah penyakitku cepat doa Maka ada sebahagian Tok Bila pula Masya Allah dia ganggu orang Dia duduk antara dua ketubah dia apa baca Dia baca apa? Ni kapu awak Dia baca apa tengah antara ketubah Istaufir, istaufir itulah Ya ma'imai yaqul astaufirullah Kita kata Tok Bila duduk diam Beri peluang kami nak berdoa Boleh bagi tahu Pelajar-pelajar ni kalau jadi Bila esok tak payahlah kacau orang nak berdoa di antara dua khutbah. Dia kita doa untuk kita, dia doa untuk dia waktu peluang untuk kita berdoa bila khatib duk khutbah kita tak boleh nak cakap itulah waktu peluang kita kan alhamdulillah eh mana kita ni ada berapa 43 pendapat masyaallah panjang sekali baiklah kita bagi semula kepada berdoa tadi ini berdasarkan hadis Abu Hurairah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan hari Jumaat itu lalu Nabi kita bersabda Nah, Nabi kita sebut hari Jumaat. Zakar al-Jumaah Nabi kita bagi tahu fihi <Sess> sa'atun <Sess> la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alullah shan illa a'ta wa ashara bi yadihi yuqalliluha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Nabi kata apa? Pada hari Jumaat itu satu saat. Hmm, Bila mana seorang muslim dapat menepatinya dalam keadaan sedang berdoa, memohon sesuatu kepada Allah Taala, pasti dia akan digerahkan apa yang dipohonnya itu. Pendek dia punya terjemahan ni. terjemahan apa ni? Asal dia panjang. Dia kata apa? wa asyara bi yadihi nabi kita tunjuk dengan tangan dia nampak waktu tu sikit ah ya? mana sikit ah ya? isyarat gitu baik tulis tepi kita sunat berselawat sebagaimana sunat pada hari Jumaat dan malamnya memperbanyakkan berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam kata belaka Allahumma salli wa ala nabiyyina Muhammad malam Jumaat hari Jumaat selawat tulis dia punya hashtag dia Mal ingat Jumaat ingat ha, tulis kalau awak ada Facebook ke ada apa grup WhatsApp WhatsApp ini malah Jumaat tulis ingat Jumaat ingat selawat ha, barulah orang oh orang baca tengok astagfirullah Allahumma alaihi wasallam boleh pahala kita ini dia suruh benda hak Nabi tak suruh duk tulis macam-macam baik maka kita perbanyak selawat seperti mana diriwayatkan oleh Aus As-Sakafi hmm. daripada bapaknya sebenarnya Nabi SAW Inna min afdali ayyamikum yaumul jumu'ah fa'aksiru 'alayya minas salati bih fa'inna salatakum ma'rudatun 'alayya sesungguhnya di antara hari-hari kamu yang lebih afdal Iaitulah hari jumaat maka perbanyakkanlah berselawak ke atasku padanya sesungguhnya selawat kamu dipamerkan kepadaku nabi kata apa selawat kita tu dibawa kepada nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ini sahih diriwayat oleh Imam Abu Dawud dan lain-lain selawat kita dibawa ke Nabi online tak payah kirim-kirim maka -kirim. pergi terus disunatkan membaca surah Al-Kahfi ha, tanda disunatkan membaca surah surah Al-Kahfi pada hari Jumaat dan malamnya ha, sama ada kita baca malam atau kita baca pagi boleh berdasarkan hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man qara surat al kahfi fi yaumil jumaati adha alahu minan nuri ma bainal jumaataini sesiapa yang baca surah al kahfi pada hari jumaat diterangi baginya cahaya antara dua jumaat alhamdulillah tulis nota tu kata hadis ini riwayat al baihaqi rawahu al baihaqi tanda al baihaqi kata dalam kitab Sahih Al, Al Jami tulis dalam Sahih Al Jami As saghir mengatakan hadis ini sahih hadis ini sahih setengah ulama kata seperti Az Zahabi kata wakfu asah kalau kita kata hadis maukuh pada Abu Sa'id Khudri lebih sahih yang penting ada khilaf itu tapi dalam kitab Sahih Al Jami dan juga Takhrij Al Mishkah mengatakan sanad dia sahih jadi kita ambil hadis ini sebagai bacaan kita pada malam Jumaat ataupun pada hari Jumaat. Jadi kita nak baca malam ke hari, tengok di bawah. Wa qala Ibnu Umar, Ibnu Umar kata apa pula? Hmm. Ibnu Umar kata apa? Radhiyallahu anhu, man qara'a suratal kahfi ghufira lahu ma bainal jum'ati ila al jum'ati. Sesiapa yang baca Sesiapa yang membaca surah Al-Kahfi diampuni dosanya Antara Jumaat ini dengan Jumaat yang berikutnya, tengok nota di bawah kata di tuan kita ni Haza Hadis untuk nah, tapi Hadis untuk A'if Rawah manal Hakim riwayat yang abisnya tapi Hadis Abu Sa'id tadi telah ditasehkan oleh uh, pengkaji-pengkaji hadis para ulama hadis. Alhamdulillah kita mengatakan hadis baca surah al kahfi pada malam Jumaat atau hari Jumaat itu hadis riwayatnya baik, maka boleh kita amal dan kita kena amalkan. Qala Syafi'i, kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, wa uhibbu al min qira'atil kahfi bi lailatil jum'ah. Dan aku suka memperbanyakkan membaca surah al-kahfi pada malam Jumaat wa qira'atuha naharan akat. Ha. Dan membacanya pada waktu siang lebih dituntut. Maknanya para pelajar sekalian dengar kita ada pilihan nak baca malam ataupun siang boleh dua-dua tapi Imam Syafi'i kata baca hari Jumaat siang Jumaat akad lebih kuat eloknya kita baca hari Jumaat lah ha. kalau baca malam jadi juga insyaAllah ta'ala yang ke sepuluh ada yang ke sepuluh tanda al-insat lil khutbah mendengar diam tulis itu diam mendengar khutbah apabila apabila imam memulakan khutbah maka sunat dia mendengar khutbah semua makmum kena dengar belaka berdasarkan hadis Abu Hurairah sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mentawadda fa ahsanal wudu Thumma ansata lil imami yawmal jum'ati hatta yafrugha min salati kuffira lahu ma baina al jum'ati ila al jum'ati wa ziyadatu Maksud dia nya. Uh, yang berwuduk dengan sebaik-baiknya di rumah dia. Kemudian menghadiri Jumaat lalu menghampiri dan mendengarnya dengan diam. dengan baik-baik. Nasaya diampunkan dosanya antara Jumaat itu dengan Jumaat berikutnya dan ditambah lagi tiga hari tambah lagi berapa hari tiga hari hadis ini sahih di riwayat imam muslim alhamdulillah wala yahrumul kalam bal yustahabu sukut ha, dalam kitab pekoh ni kata tidak haram bercakap namun disunatkan diam mana kalau bercakap yang diperlukan ingat boleh kalau buah-buah lah. masuk di sininya bercakap kalau diperlukan tidak haram tidak haram dan boleh bercakap untuk sesuatu hajah keperluan berdasarkan hadis Anas radhiyallahu anhu dakhala rajulun nabi sallallahu alaihi wasallam ala al mimbar yaum jumaah seorang laki-laki masuk masjid sedang nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berdiri di atas mimbar pada hari jumaat dia gitanya terus ni orang badui biasa ni orang kampung dia masuk masjid pergi dekat nabi dia tanya, mata sa'ah? Masya Allah. Dia tanya Nabi SAW, bila kiamat Rasulullah? Boleh kita tanya, orang yang dia ketemu. nas ilaihi aniskut. Orang ramai kata, eh, hey, duduk. Isyarat saya duduk. Rasulullah SAW pun bersabda. Orang lain saya duduk. Tulis itu, dalam kitab ini tak ada. Dia tanya, bila kiamat? fa an-nas ilaihi an iskut tulis orang ramai pun isyarat supaya dia duduk tambah terjemahan itu gugur maka nabi bersabda kepadanya nabi tanya ma'adat adat talaha hey. eh mu tanya Mak Kemak ni apakah persediaan kamu untuk menghadapi kiamat lalu laki-laki itu menjawab hubullah wa rasulah saya cinta pada Allah dengan Rasul. Ha, saya cinta kepada Nabi dengan Allah dengan Rasul. Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata apa? Innaka ma'a man ahbabta, innaka ma'a man ahbabta, sesungguhnya kamu akan tetap bersama dengan orang yang kamu cintai. Nah, hadis yang keenam, yang hadis ini rawahul Baihaqi bi isnadin sahih wa bi rawahu bi ma'nahu al-Bukhari wa Muslim. Yang pentingnya Nabi terpaksa kena jawab. Sebab soalan orang ni orang Badui ni. Jika melihat orang buta nak jatuh dalam perigi Atau melihat kala jengkin datang kepadanya Tidak haram bercakap dengannya Kerana mengingatkan wajib Mengingatkan itu wajib bagi hak manusia Kita duduk sini Tiba-tiba ada benda masuk Boleh kita kata Hei Ular tu scorpion Maksudnya kain ini. Boleh kita kata maklum ni takut Hanya masuk kain hanya. Tak usah kata ular budak ni Masuk lipah pulau pak dah Boleh tak? Kalau maksud cicok Berani Eh berani Baru ni orang Arab mari Suami dia jadi imam terawih Tengah terawih Bini dia telefon juga Macam yang meja Sinap beranak Lepas mari terawih Setelah dia tengok Allah dia pun telefon. polis. Dia kata balik cepat, balik cepat emergency. Ingat kau orang nak ngenak. Balik-balik pergi. Bini dia kata. Tunjuk cicok atas-atas jalan. Atas Allah kata mujulah aku tak boleh kau arak kalau dia nyanyi nyanyo tak kuat buat kita main cicok petaku ni hmm. baiklah main cerita jumaat tak habis lagi ni mana kalau kita lihat benda-benda yang berbahaya tidak haram bercakap dengannya kerana mengingatkan itu wajib dan diam bagi hak Allah taala dan ia dibina di atas toleransi masya-Allah tabarakallah ha. hak jaga hak manusia tu wajib kita diam tu hak Allah apa ini hak Allah taala dibina di atas musamahah toleransi maknanya boleh tolak ansur Anjuran dia diperkuat dengan hadis Abu Hurairah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda iza qultali sahibika yaumal jumuati ansit wal imam yakhut faqalla gautah tengok apabila engkau berkata kepada temanmu diam kita tengok orang cakap kita kata hei dia pada hari jumaat padahal imam sedang berkhutbah maka kamu benar-benar telah melakukan satu perkara yang lagha yang sia-sia iaitu lalai Ha, tengok hadis ni Riwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim hmm. Dan dalam riwayat Ali Disebutkan Dia kata apa Wa man lagha falaysa lahu jum'ah Fi jum'ati tilka syait Dalam riwayat Ali kata apa Siapa yang melakukan perkara yang sia-sia lagha Maka dia tidak beroleh sesuatu dari jum'atnya itu Tak boleh pahala lah Fardu jumaat gugur tapi pahala tu hilang sebab dia pergi bercakap wal Allahu akbar adi yang ketiga ni riwayat Abu Daud ai uh, maknanya dia lam yahsul lahul fadlul matlub wasawabul marju dia tak boleh lagi pahala jumaat dan pahala yang diharapkan itu uh, wa Wallahu ma la kalam Benda yang tak baik Ma la yuhsin benda yang tak comel Kita bercakap Jangan bercakap Kecuali darurat tadi lah Baik Kalau kita Kita duduk dengan ketubah Orang sebelah kita bersih Peh. Dia berkata Alhamdulillah Maksudnya ha, Jawab saja Tengok lagi tak Apabila seorang memberi salam Atau bersin Boleh menjawab salam Dan mendoakan orang yang bersin itu adalah kita. pekoh ni kata boleh Orang yang bersalah kita kita kata waalaikumsalam. Jawab perlahan ya. Biar dia dengar. Kalau orang okay, bersin alhamdulillah kita kata ya rahmatullah. Perlahan. Tamaklah kita ada yang ke-11 sunat sunat solat sunat qabliyah Jumaat. Ada ke tak ada? Ha ni. Mengikut dalam kitab fiqh mazhab Syafi'i sunat sembahyang sunnah Qabliyah Jumaat Empat rekaat Dan empat rekaat selepasnya Dan dibolehkan dua rekaat sebelumnya Dan dua rekaat selepasnya Boleh berlakon lah Macam nak buat Dan ia telah dijelaskan dalam bak Salat-salat sunat yang lepas Kesimpulannya kitanya dalam pekoh mazhab syafi'i Dia kata solat Jumaat oleh kerana sekarang ini tulis tulis kita oleh kerana sekarang ini, Jumaat tempat kita sudah ada dua azan. Berapa azan ada? Dua azan. Azan pertama, azan yang kedua. Jadi lepas azan yang pertama, unruh di Malaysia dan juga negeri-negeri yang dua azan ini biasanya, dia azan apabila masuk waktu. Dia azan sudah masuk, masuk waktu. Ah, maka kita bolehlah solat Qabliyah Jumaat di situ seperti Qabliyah Zuhur dua rakaat ataupun empat rakaat nak melengkapkan kita punya projek mega mampu milik 12 rakaat boleh tadi orang, orang pertikai dia kata ada ke solat sunat qabliyah jumaat ni sebenarnya kalau nak ikut hak asal zaman nabi tak ada sebab apa tak ada sebab nabi kita sallallahu alaihi wasallam naik mimbar setelah masuk waktu jumaat dan apabila diazankan lepas azan tak ada lagi orang nak solat sunat sebab diazan sekali eh? bila berlaku azan dua kali di zaman Sayyidina Osman radhiyallahu anhu maka tak ada masalah lagi kita nak solat sunat ya, ada negeri lain pun hari ni uh, dia ada dua azan juga tapi azan pertama itu masuk waktu ke tidak ha, kalau dia azan belum masuk waktu tak ada lah dia qabliyah tu bila masuk waktu ha, ini ada pahat pahat panjanglah perbahasan di situ maka dalam syafi'i mengekalkan solat qabliyah jumaat ada sebagai ulama lain kata tak ada qabliyah jumaat sebab berpegang kepada asah hak nabi tapi boleh je ya kita solat sebab nabi tak larang solat pada hari jumaat wallahu alam kita bagi kepada adat yang ke-12 at-tasadduq mimman tarakal jumaah nah bersedekah bagi orang yang meninggalkan jumaat ah. orang yang tak pergi jumaat ah, elok dia sedekah tengok berkata imamul Mawardi rahimahullahu taala bagi orang yang meninggalkan solat Jumaat tanpa tanpa uzur disunatkan bersedekah dengan satu ataupun separuh dinar. Eh, hey, kalau dia tak ada uzur, dia tak pergi sembahyang Jumaat, maka dia kena sedekah setengah dinar. Berdasarkan hadis Samurah bin Jundub Hadis Samurah bin Jundub ni, dia kata apa? Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mentarakal jumaat fal yatasaddaq bidinar aw binis bidinar. Sesiapa yang meninggalkan solat jumaat maka bersedekahlah dia dengan satu atau separuh dinar. Hadis ini riwayat Abu Daud, Ibnu Majah dan lain-lain. Kata Nawawi dan tidak wajib baginda. Tidak wajib sedekah tu. Sebab apa? Kerana hadis itu daif. Ha selesa masalah kita. Hadis ni daif. Hadis al Tengok dia punya penjelasan. Hmm. An-Nawawi, tengok Imam Nawawi kata apa? Rahimahullahu taala, ia adalah hadis yang daif sanad dia. Sanad dia daif, muttariq. Muttariq ni hadis yang tak orang panggil tak stabil lah maksud dia. putus rawi dia. Hmm, masya-Allah. Dan diriwayatkan Maka bersedekah dengan satu dirham atau separuh dirham atau satu gantang gandum atau separuh gantang. Pasal tu ada setengah orang ni kalau dia tak semaya zaman dulu dia bayar kafarah. Ya ada. Saya ni tak semaya zaman dulu ni. 5 10 tahun nak bayar kafarah solat boleh. Orang Melayu kata nak bayar kiparak solat. Kita kata hadis ni tak sahih, tak sahih. Kan? Dalam riwayat satu riwayat satu cupak atau separuh cupak dan mereka bersepakat atas doihnya ada pun perkataan Al-Hakim ia ada suhih maka ia tertolak Imam Nawawi kata wa amma qaulul hakim innahu hadithu suhih Pamardut ditolak fa innahu mutasahil Karena hakim ini mutasahil maknanya dia ni orang yang bermudah-mudah dalam mentashehkan hadis menurut apa, apa ini dalam mentashehkan hadis uh, jadi Imam Mawad di sebutkan. Sesalah masalah kita jadi tak jadilah. Cuma dia sebut ada perbahasan ulama. Yang terakhir sunat yang terakhir al-iktsaru min fi'lil khairi memperbanyakkan amal kebajikan pada hari Jumaat. Sunat memperbanyakkan melakukan kebaikan pada malam Jumaat dan siangnya. Malam Jumaat buat baik banyak. Buat ni makanan ke budak-budak ni sedekah dia. Ah, ha, kena awas nyu nak tu. Mi kuah pun tak apa dah. Kalau tidak nak kalau tidak nasi minyak pun oh, kau mana? banyak sedekah, dia tahu dia pakai miskin. Akan tetapi dengar ni. Ha, dengar. Akan tetapi makro mengkhususkan malam Jumaat dengan solat-solat yang tertentu, jangan. Ni ada setengah masjid ni setiap malam Jumaat solat hajat perdana lah. Solat tasbih perdana macam-macam dia rekodlah. Nabi kita larang taksis solat Jumaat malam jumaat dengan ibadat khusus, jangan kecuali yang ada nas macam tadi lah, baca surah kafi ataupun lain-lain yang disebut dalam sepuluh, sebelah, tiga belah sunat kita ini. seperti mana yang telah di, di, dijelaskan dalam salat sunat-sunat, salat salat sunat yang lepas Alhamdulillah imam, tengok nota di bawah, nota nombor tujuh akhir sekali imam Nawawi membentangkan pada akhir bak solat Jumaat hukum hakan hukum memberi salam dan adat-adatnya banyak lagi lah yang penting sudah kita telah baca semua sekali 13 adab sunnah ada yang soheh ada yang tak soheh sandarannya untuk kita lakukan pada hari Jumaat ingat Jumaat ingat kuat sikit ingat Jumaat ingat Alhamdulillah itu dia punya dia punya syiar kita alhamdulillah tamaklah kita kita akan masuk dalam bab salatul khauf pada siri yang akan datang insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin